Ja al-haqqu wa ma yubdi al-batil wa ma yu'id rawahu al-bukhari wa muslim wa at-tirmizi wa nasai Maksudnya telah datang oleh agama yang sebenar dan telah binasa agama yang sesat telah datang agama yang sebenar dan tiada memulai oleh agama yang yang sesat dan ia akan dia akan mengulangi. Jadi hadis ini Nabi sebut bila datangnya kebenaran kebatilan akan lenyap. Dalam Quran pun ada ja al haqqu wa batil innal batila kana zahuqa. Kebatilan pasti akan lenyap. Kata Syekh Kutub rahimahullah Al-Batil Qad Yatul Walakin sayad'uf Kebatilan itu kadang-kadang ia memakan masa yang lama Tetapi dia akan semakin leput Itulah kebatilan Nampak teguh tapi akak dia pun semakin leput nah, Dia tunggu masa untuk tumbang Sebagaimana yang berlaku di bumi Yahudi sekarang sedang terbakar jadi kalau tengok emoji masing-masing gelak kan. Nah, ha, pada muka hang dia. Kalau mati besar, kedah pula kata kalau apa hang. Nah, ambil baca bakat umat Islam, dia ta Allah Taala bakat nah. Sebab Allah Taala janji dah. Walillahi junudus samawati wal Allah ada tentera di langit dan di jadi bila mereka bunuh umat Islam, umat Islam tidak ada bantuan. Sekarang ni sampai masa dia Allah Ta'ala pula balas. Kalau ni, tengok sejarah Nabi, Allah Ta'ala bantu berbagai-bagai bentuk. Perang Ahzab dalam bentuk angin ribut yang yang kuat wa zulzilu zilzalan shadida menyebabkan mereka habis lari lintang bukan dalam perang badar Allah taala hantar tentera malaikat yumid dukum bisalasati bisalasati alaf min al malaikati munzali murdifin Allah taala hantar tentera malaikat sebab tu umat Islam dia nak bimbang Nabi pesan Ja'al haqqu wa zahaqal batil Bila kebenaran datang kebatilan itu akan lenyap nah, itu masa kan tu tuan-tuan yang bimbang yakin dengan pertolongan Allah Yang penting kita istiqamah Baik hadis yang kedua جعل الله الحسنة بعشر أمثالها الشهر بعشرة أشهر وصيام ستة أيام بعد الشهر تمام السنة تمام السنة رواه أبو الشيخ عن ثوبان رضي الله عنه النبي نبي من جلاس كان kita هو kebajikan itu Allah Ta'ala gandakan yudha'af yudha'af bi'ashri amsalihah dengan sepuluh kali ganda jadi kita puasa sebulan bermakna puasa tiga 30 puluh hari tiga ratu hari campur dengan enam hari jadi tiga ratu enam puluh hari sama setahun Ha ini kelebihan yang Allah Taala beri pada umat ini. Walaupun umur mereka pendek disebut dalam hadis a'maru ummati baina 60 wa Umur umatku ini antara 60 70 tahun. Itu aglabiah kebiasaannya 60 70 tahun. Walaupun umur pendek Nabi Allah Taala beri kelebihan. Satu kebajikan sepuluh ganda. Begitu juga di bulan Ramadan Allah Ta'ala kurniakan malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Al-Qadar satu malam bersamaan dengan 60 tahun lebih. 63 tahun, 64 tahun. Ini kelebihan Ya Allah Ta'ala beri, ya Allah Ta'ala beri pada umat ini. Hadis yang ketiga. Ja'alallahu ma yakhruju min ibni Adam masalan lid dunya. Rawahu Ahmad. Rijal sahih. Jadi hadis ini hadis sahih. Maksud dia Allah menjadikan barang yang keluar dari perut anak Adam itu buat banding bagi dunia. Jadi makna dunia ni seperti najis yang dibuang. Maka sebab itulah tak perlu kita berlomba mengambil dunia. Tak perlu berlomba sampai bermati-matian. Sampai ceroboh tanah orang. Buat ladang musang Ha, tak perlu tu golongan kapiak biar-biar. Orang mukmin jangan sampai wengkat tu. Kalau nak guna tanah orang minta izin. Tuan dia izin sila. Kalau tuan dia tak izin jangan. Ni sampai ambil tanah di Pahang, di Johor, banyak tanah yang di troka, yang di bukan troka mereka ceroboh. Jadi sebab tu pihak yang berkenaan dia kena ada akta yang keras supaya penyamun-penyamun ni jangan mudah ambil peluang. Sebab Allah Ta'ala jadikan dunia ni macam taik yang dibuang Jadi mereka yang menceroboh tanah tu lebih kurang macam berebut taik ni. Kecuali kita ambil dengan cara yang benar. Cara yang benar yang disebut oleh Allah dalam Quran. وَبْتَغِي فِي مَا أَتَاكَ اللَّهَ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْكَ مَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ ولا تبغي الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين. Hak tu cara yang baik. Allah Taala sebut bahawa carilah akhirat dengan dunia yang kamu perolehi. Makna dunia kita boleh ini ialah untuk mencari akhirat. Wa bittarifi ma ataka Allah daral akhirah wala tan nasi nasibaka minad dunya tapi jangan kamu lupa nasib kehidupan dunia makna kerja-kerjalah cari rezeki cari rezekilah dengan cara yang halal bukan ceroboh tanah orang orang lain ceroboh tanah kena dia ceroboh tak apa undang-undang berat sebelah ni bukan saya kata pihak media abang saya tak kata pihak media abang dia kata undang-undang berat sebelah Depa ceroboh tak apa. Kita ceroboh kena. Sampai berdoza pada depa rapat masuk penjara. Orang ceroboh tanah gila ya. Kan. Makan hasil musangki berpuluh-puluh tahun. Orang kita ceroboh dengan berdoza kali masuk lokap Ha, dan tak nak fikir, tengok undang-undang berat semula Ini saya kata kalau barah ini dia kata lagi tua. Ini saya ulang saya ini undang-undang berat sebelah. Ini satu peringatan. Sebab Allah tak Nabi sebut dalam hadis ittaqu ittaqu da'watul mazlum. Fa innaha bainahu wa bainallahi fa innahu laysa bainaha wa bainahu wa Takutlah kamu kepada doa orang kena zalim kata Nabi. Sesungguhnya doa orang kena zalim ini tidak ada hijab. Jadi saya ulang sekali lagi. Biar undang-undang ni undang-undang yang betul. Yang melakukan jenayah tak kira warna kulit. Putih ke hitam ke gelap ke labu. Biar undang-undang yang sama. Tak mau orang kulit ni undang-undang macam ni. Orang macam ni undang-undang dia macam ni. Biar undang-undang yang sama. Biar kita berada di bawah undang-undang. Jangan kita duduk atas undang-undang ni. -undang. -undang. Kalau tidak apa faedah buat undang-undang Baik dua hutang Kalau undang-undang tak pakai Jadi orang yang rebut dunia dengan cara yang salah Seperti mereka berebut taik kata Nabi Taik lembu jatuh dia berebut ha, Beritulah faedah dia Hadis yang berikutnya Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura rawahu muslim Dijadikan bumi ini kata Nabi ialah tempat sujud dan alat bersuci. Jadi dunia yang kita duduk ini dijadikan sebagai masjid tempat sujud. Makna di mana sahaja bila masuk waktu semayang, kita boleh semayang. Tuan-tuan pergi -tuan Mekah tengok semayang. tu dia semayang. Tengah semayang, mereka berlari. Tengah semayang, dia main bersih ada yang sembahyang tepi tepi tandas bodoh ada macam tak ada lah. pada ruang masjid dululah nak abang kata masjid boleh sembahyang di mana-mana bumi sebagai masjid tak cukup di ruang kaki lima masjid sembahyang di atas jalan ha ni berlaku di Mekah Madinah sebab apa sebab Allah Taala jadikan bumi sebagai tempat sujud tidak ada alasan Beritahu sebab apa semayang, tak semayang Tak ada masjid Kenapa tak semayang Tak ada surau Sebab Allah Ta'ala dah jadi dah bumi ini sebagai Masjid dan tempat sujud Di mana sahaja bila masuk waktu semayang Kita boleh semayang Orang kerja kilang boleh semayang Orang nelayan boleh semayang Yang bekerja di bendang boleh semayang Kaki pancing boleh semayang Di mana sahaja boleh semayang. Itu maksud dia. Yang kedua, bumi sebagai tohuran, alat bersuci. Sama ada kita bertayamu. Yang pertama, tayamu. Bila anggota sakit, tak boleh kena ayak, kita tayamu. Ini Islam benarkan. Fatayammamu Suai dan tayyiban Kamu bersuci dengan Tanah debu Yang Yang kedua Tanah ini sebagai alat Untuk Menghilangkan najis Anjing babi Dia panggil apa ni Sertu Sama Disebut dalam hadis Iza wuligha kalbu ahadikum inai ahadikum bila anjing menjilat bekas kamu atau peralatan kamu maka hendaklah kamu basuh sab'an marrat tujuh kali basuh ulahun nabi turab salah satunya ialah ayat yang bercampur tanah ayat tanah sebagai alat bersuci Alhamdulillah sekarang kita berada di bulan di musim di tahun di masa suasana so, dah semakin berubah. Hari ni buat sabun yang dicampur dengan tanah. Dah semakin maju. Ayah ya boleh guna sebagai tym. Dulu kita ambil tanah larut dalam air untuk basuh tempat jilatan anjing sekarang ni dan diformulasikan sabun yang bercampur dengan tanah sebab tanah sebagai alat bersuci. Nah, ini Islam indah. Baik hadis yang berikutnya. Hurrim 'alan-nari kullu hayyin layyin sahlin qaribin minan nas rawahu ahmad dengan sanad yang sahih maksud dia diharamkan raka akan tiap-tiap mereka yang mana berlemah lembut yang kedua bersenang senang berkira ketiga tidak jauh daripada sifat kemanusiaan baik yang pertama yang pertama Allah Ta'ala haramkan neraka daripada orang yang sifat dia lemah lembut. Sifat yang berakhlak. Dan sudah tentu kita orang Melayu ni memang akhlak dia bagus. Melayu ni sifat dia bagus. Janahadzulli rahmah Sifat lemah lembut. Ini sifat orang Melayu kita. Alhamdulillah sebab tu bangsa-bangsa lain ni hormat orang Melayu sebab sifat lemah lembut pemaaf pemaafnya kita orang Melayu ni sehingga bangsa lain boleh tumpang dalam kita mereka boleh berniaga mereka boleh cari makan sebab kita ni sifat kita lemah lembut daripada sebuah kedai sampai berpuluh-puluh kedai mereka boleh buka Alhamdulillah abang kata bagusnya orang Islam tapi cuba orang Islam pergi buka kedai di kampung mereka. Ha, dia tengok. Dia buka di kampung mereka. Mereka tak layan lah. Mereka main tempat kita, mereka boleh buka kedai daripada satu pintu, dua pintu, tiga pintu, berpuluh-puluh cawangan. Kita buka kedai kampung mereka, buka sat tutup, buka sat tutup lah sekali. Tutup terih Ha, tak payah try tengok. Dia buka kedai di sebelah sungai lembu tengok. Ada berani? Ada berani? Itu nak apa kata kita ni sebab lemah lembut. Tu bangsa Palestin boleh terima Yahudi tapi Yahudi boleh terima bangsa Palestin tak boleh. Dan begitulah di negara-negara lain. Umat Islam boleh terima bangsa lain tapi bangsa lain tak boleh terima umat Islam. Di Thailand contoh. Di bulan Ramadan, umat Islam ditangkap beramai-ramai. Dimasuk dalam lori macam sampah. Bertindih-tindih. Mati bulan Ramadan. Berapa tahun yang nah, inilah sifat lemah lembutnya umat Islam. Dan inilah ahli syurga. Yang, diharam, yang diharamkan raka oleh Allah. Yang kedua, sifat dia ahli syurga ini. Ialah senang berkira. Sebab tu kita ni kena mudah berkira nak jadi ahli syurga kena mudah berkira jangan kita jadi orang yang menyusah mudah berkira ni maksudnya kita mudah berkira orang minta tolong kita boleh tolong orang minta bantuan kita boleh beri bantuan itu makna mudah berkira kadang-kadang kita ni sifat kita dia panggil birokrasi macam-macam kerana ha, yang menyusahkan orang Maka itu bukan ahli syurga. Ahli syurga ni mudah bagi orang. Cuba kita tengok kalau orang pergi pejabat. Macam-macam kerana. Lah. Isi borang tu tak kena. Isi borang ni tak kena. Mula-mula IC tak ada. Kena bawa main IC. Saya pergi. Salinan apalagi soal beranak tak ada. Soal lagi tu tak ada. Susah tu Nak jadi ahli syurga cuba pemudahkan. Habang tu terang. Perkara-perkara ni mesti ada. Tak ada perkara ni, tak boleh. Ha, Ini satu, satu, satu. Ha, ni kita biasa menghadapi birokrasi macam ni. Jadi kalau kita nak jadi ahli syurga, kena mudah. Sifat dia senang berkira. Memudahkan urusan umat Islam. Bila kita mempermudahkan urusan umat Islam, Allah mempermudahkan urusan, urusan kita. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi kata Nabi. Allah akan menolong hamba itu selama mana hamba itu menolong sesama mereka. Kalau kita nak harap tolongan Allah, kita kena tolong sama kita. Kalau kita menyukarkan orang lain, maka Allah akan menyukarkan kita. Jadi antara ahli syurga yang disebutkan di sini ialah orang yang senang berkira dan yang terakhir disebut dalam hadis ini ialah manusia yang sifat dia kemanusiaan batu Islam ni agama yang sifat dia kemanusiaan kita tengok contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita baru selesai Ramadan sifat Nabi kalau kita tengok betul-betul Nabi semaya terawih Lapan rakaat Nabi semaya terawih Lapan rakaat Ini berdasarkan hadis Yang diruayakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha Kata Sayyidatina Aisyah Nabi semaya malam Tak lebih dari Lapan rakaat Kata bini Nabi Nabi semayang tak lebih dari 8 rakaat tu yang orang buat sembahyang Terawih 8 rakaat. Sebab kata Aisyah Nabi semayang malam tak lebih lapar kan. Bukan hanya terawih. Tiap-tiap malam begitu. tu. Sama ada di bulan Ramadan atau di bulan yang lain Nabi Semayang tak lebih lapan rakaat. Tu Nabi nak ajak pada kita bahawa ada sifat sederhana yang tidak menyusahkan. Itu pandangan yang pertama pandangan yang kedua 20 rakaat itu yang dilakukan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pandangan yang ketiga ialah 30 rakaat itu pandangan dalam mazhab Maliki nah ha, itu pulanglah tuan-tuan cuma nak abang tu. jangan bila main Ramadan kira berklain. Nak buat 8 ke 20 cuba bincanglah nak buat 8 ke 20 ke atau 30 ha memang betul lah tambah satu jadi 30 mazhab Maliki ha dia ulang itu Nabi buat lapan. Bukan abang kata nak sebut buat lapan dah. Terpulang lah. Cuma abang itulah yang diajar oleh Nabi. Nabi tak mau menyusahkan umat dia. Dan Nabi semai terawih secara berjemaah dengan sahabat. Dua malam atau tiga malam sahaja. Kita boleh buka dalam kitab mustika hadis. Karangan Syekh Abdullah Basmi Pengarang kepada kitab Tafsir Pimpin al rahman Dia kata Nabi semayang terawih dua oh, malam Dua malam atau tiga malam Kemudian Nabi tak tulang lagi semayang terawih Yang kita faham bahawa Nabi semayang terawih Tapi Nabi tak semayang berjamaah dengan sahabat Ya, maka di sini tidak menyusahkan Dengan makna Kita boleh semayah terawih bersama anak isteri Boleh semayah terawih di kilang Kalau kerja kilang kalau kerja pejabat boleh Sembahyang di pejabat tak mestinya terawih Sembahyang di masjid Nabi tak mau macam tu Maka budaya ini berterusan Daripada Nabi hidup sampai Nabi wafat Nabi semai terawih berapa malam? Dua malam, tiga malam sahaja Berjemaah dengan para sahabat Malam ketiga tu Nabi tak keluar Sampai subuh sahabat tunggu Tak keluar Dan berterusan Sampai Nabi wafat Zaman Sayyidina Sayyidina Abu Bakar pun sama. Semayang tarawih secara berasingan. Tidak sebagaimana yang kita buat secara beramai-ramai. Bila mai zaman Sayyidina Umar barulah dia buat perubahan. Sayyidina Umar radhiyallahu an lantik seorang sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab rad... Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an. Ada seorang lagi nama dia Ka'ab bin Malik, ini Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab dia ni maha guru Al-Quran kalau Ka'ab bin Malik sahabat yang tidak terlibat dalam perang badar dalam perang dalam perang dalam satu perang itu Ka'ab bin Malik Hani Ubay bin Ka'ab dia tak dia dilantik oleh Sayyidina Umar sebagai imam dan budaya ini berterusan sampai hari ini Semayang terawih 20 rakaat dengan seorang imam Ini budaya yang diamalkan oleh Sayyidina Umar RA nah, Sebab tu kita kena matang Buka balik kitab Tengok kitab cerita Jangan duduk play ya. Main Ramadan bincang 8 ke 20 8 ke Buka lah kitab Kitab ada Mustika hadis Jilid satu Sebab apa Nabi tak semayang terawih berjemaah? Kata Nabi, aku bimbang takut sekiranya Allah Ta'ala akan menjadikan semayam perawah ini kewajipan. Dari ibadat yang sunat tiba-tiba jadi wajib. Bila sesuatu yang dilakukan secara berterusan, bimbang takut Allah mewajibkan. Itu sayang Nabi. Nabi kata, Nabi ini sifat kemanusiaan. Tapi bila kita sebut Nabi semayam lepar rakaat. Ah. Semayang dengan tertib elok. Ada riwayat daripada isteri Nabi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Nabi semayang sampai bengkak kaki. Lama berdiri malam. Sampai bengkak kaki. Lalu isteri dia kata, Ya Rasulullah, kenapa Rasulullah menyusahkan diri? Kata Nabi tidak bolehkah aku nak melahirkan diri sebagai insan yang bersyukur. Jadi sebagai insan yang bersyukur pada Allah ni semayang bagi tertib elok lama semayang berdiri lama. Ha, itu Islam. Ini nak cerita bahawa Islam ni agama yang membawa rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu kecuali untuk membawa rahmat. Itulah indahnya Islam. Bashiru wa la Islam ini membawa perkara yang menggembirakan. Wa la Dan jangan menyebabkan wala ini daripada Islam. Cerita benda-benda yang menggembirakan Islam. Apa perkara yang menyeronokkan? Wa la kata Nabi. Jangan kamu cerita perkara-perkara yang menakutkan Islam. Apa itu yang menakutkan? Cerita benda-benda yang baik. Lepas tu kita, bila orang masuk Islam, kita kalau cerita apa? Potong lah. Ada nak punya salah. Bashiru. Walana tunfiru. Cerita benda yang mengembirakan wala tunafiru jangan cerita benda yang menakutkan kita Melayu lagu tu hak lagi nak masuk Islam ke tak kena potong akhir sekali hak nak masuk Islam tak jadi masuk Islam ha, kita yang menyebabkan orang tak mau masuk Islam cerita benda yang menakutkan Islam yang agama baik Islam agama yang membawa kebersihan dan seumpama itulah indah Islam insyaallah kita akan sambung lagi الحديث هدية ويكدا والله تعالى أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين